Awaran manaikah budi cendera ini, prabutu manca sahaja sendiri. Ilaan di prakriya lo, yena cendera cendera sama sama cina puru, wajin pariskaran cerita ni, spending cerita ni, diktu leka, ni andro no. Mukinga mukiman di sebaya jangan wahan di karnal. Mana kasta ayah, mana kasta kita cepatte. Yang terbaru kawan, yang terbaru ke mana sahing cerita ni, mana adu kota ni, mana samajo lo goro perdana 20. Jiwalan galawat cerita ni, nelayan cerita ni, jiwalan mana mukiman di sebaya jangan wahan di kar sedengga andro. Ilaan di pariskaran lo. Inka baru itu poro rojillo no, lepas samajo no, sah, amari adun ti cendera macam ni, pada rojillo jadi nak lakukan ni, arojillo ni lelaki dermar kal jerku lekra bola. Kalau orang kau pernah cina, agai sin tu, ti yau ro cipter matur kasta borong ke teach kuni, manchikan cut cendera thandra ikizi. Rojillo ni kerja, doktor ni kerja tau. Ragun tak kerja ni, cedah buli ke iyalah, injection cedahli. Injection cedah tu berpuluh tahun cedah pesen man dengan kucing orang tu, macam mana tau? Hatlah ke? Manchip pun kunci, teraga ekado, ciri teraga ikhdi. A teraga ciri mana main lagi ikhna apa mana tapul cerita ni, mana habis ni habis lorna orang ni kan ada jarak tak ki, dari di sini ni peristiwa mana kalau mana ni. So khabar tu, ipun kaya ni kan pedalan dulu koran lo, ni cedol jodin tu dalam sekarang ni cepet dapat. Samasa cahala ceda di, a samasa ni peristiwa ni cipta baca tu, mama bujuk sekarang dalam ni mana ini. Hari ini cara lo ni. Rendah gram mana saman jadi petal anda orang sah kunci ni mat kardu ni. Marilah gatolo, katar paling ni cie warna veli, ar warna ni mana maga warna ni mandi petal ni sarikla gramu kotang ni mana gram asli tu chief chief kotang ni mandi. Anak tambul laga, akak cilil laga, ye bedway ter watar tu orang tamu. Adik peristiwa ni, ye rujuk ni cie korsa ni cie lantuk ni anggar kotam mat evalan cie pesan kodi sandar panah kiri cie tu kat mana. Ini sama sekali perisikan di sekitar ini. Noti kerana mana saya tahu, mana orang yang betul anda kalau mau mukim aja kali apa, hari selalunya mukim aja kali mana sah kali sah jepur kau teli jasno. Jadi sama dengan ini orang yang matlamat betul itu nanti kerana, mereka orang matlamat itu banyak sekali itu matlamat yang dalam jasno nak nak kerana, jadi matlamat nanti kau tu nama.